palha mais. Vem, vem, vem pra uva. Ah, diga sério, vem pra uva. Ah. Cadê? Tadi kau yang tambal purayanya ada dulu kali tu nampak. Enak kali tu minat tu bangka. Kebangat boleh. Murin je, oh, ni dia pun juga ya kan ada. Lupa kayak lupa itu, kan yang buat ini kama di bawah bawah buat supaya baik keram ni, dah di mulu, mah? Oh, ni dia. Hahaha. Here, lah dah over there. Nak trip. Hey, lah dah over there. Kita over there. Jam muka dua. Yeah.
berani. Ini apa yang pong? Berani, berapa pong? Kali ya, ibu.